Assalamualaikum dan salam sejahtera para pelajar yang dihormati. Pertama-tamanya setinggi-tinggi tahniah saya ucapkan kepada pelajar yang telah terpilih menjadi mahasiswa Universiti Kebangsaan Malaysia di bawah program Microbiology di bawah Fakulti Sains dan Teknologi. Saya adalah Dr. Norafrina Syafina Smatnor dan merupakan ketua program Microbiology. Dalam menghasilkan mahasiswa Microbiology yang berdaya saing, program ditunjangi oleh 8 orang pensyarah yang mempunyai pengkhususan dalam bidang mikrobiologi. Pensyarah-pensyarah ini akan membimbing para pelajar sepanjang penganjian 4 tahun di Universiti Kebangsaan Malaysia. Pensyarah yang pertama adalah Profesor Madya Dr. Nazlina Ibrahim. Seterusnya adalah Profesor Madya Dr. Faradiba Abu Bakar, Prof. Dr. Aidil Abdul Hamid, Profesor Madya Dr. Abdul Munir Abdul Murad, Dr. Muhammad Farid Muhammad Sairi, Dr. Nur Hazlin Hazrin Chong, Dr. Wan Saidatul Akma dan seterusnya saya sendiri Dr. Norafrina Syafina Smatno. Mahasiswa program Microbiology akan menjalani program selama 4 tahun iaitu sebanyak 8 semester. 7 semester akan berada di Universiti Kebangsaan Malaysia, manakala 1 semester lagi akan menjalankan latihan di industri berkaitan mikrobiologi. Di sepanjang program, pelajar perlu menghabiskan sebanyak 126 unit kursus yang mana kursus-kursus ini terbahagi kepada komponen-komponen teras, komponen-komponen citra dan juga komponen-komponen laluan yang mana pelajar perlu memilih. Bagi komponen teras, komponen ini terbahagi kepada komponen wajib fakulti, komponen wajib program dan juga komponen wajib major. Selain daripada komponen-komponen ini, pelajar juga perlu mengambil citra universiti yang terbahagi kepada citra dalam, citra luar dan juga citra wajib. Seterusnya pada tahun ketiga, pelajar boleh memilih laluan yang diingini. Laluan ini termasuklah laluan keusahawanan yang membolehkan pelajar menceburi bidang keusahawanan. Dan seterusnya adalah laluan industri yang mana laluan ini mempersiapkan pelajar secara amnya untuk bekerja di industri dan secara khususnya bekerja di industri yang melibatkan mikrobiologi. Dan akhir sekali adalah laluan kesarjanaan yang mana laluan ini membolehkan pelajar untuk menyambung pelajaran di peringkat yang lebih tinggi. Peluang pekerjaan bagi graduan mikrobiologi adalah luas, antaranya adalah graduan boleh bekerja sebagai ahli mikrobiologi di hospital-hospital ataupun di institut-institut atau juga boleh menceburi bidang agriculture yang melibatkan mikrobiologi, boleh menjadi usahawan, boleh juga bekerja di industri yang berkaitan mikrobiologi, boleh menjadi saintis, pencara dan sebagainya. Jadi, graduan-graduan mikrobiologi selalunya tidak menghadapi masalah untuk mencari peluang pekerjaan dalam bidang. Sepanjang pengajian pelajar di Universiti Kebangsaan Malaysia, pelajar boleh menyertai kelab mikrobiologi yang dikerajui oleh pelajar-pelajar mikrobiologi. Kelab ini adalah antara kelab yang paling aktif di UKM yang mana kelab ini memupukkan perkongsian ilmu antara para pelajar dan juga masyarakat. Kelab ini juga pernah diiktiraf oleh Malaysian Book of Record pada tahun 2018. Selain daripada itu, terdapat juga aktiviti-aktiviti yang mengeratkan silaturahim antara para pelajar mikrobiologi, pelajar tahun 1, 2, 3 dan 4 dan juga antara para pelajar dengan para pensyarah dan juga kaki tangan yang terlibat dalam program mikrobiologi. Bagi meningkatkan pengalaman pembelajaran dalam bidang sains, Fakulti Sains dan Teknologi mempunyai Living Lab yang melibatkan beberapa ekosistem yang berlainan. Antaranya adalah Tasik Chini yang merupakan Biosphere Reserve dan seterusnya Ecoma yang melibatkan Marine Ecosystem dan juga Fraser Hills yang melibatkan Highland Ecosystem. So, para pelajar berpeluang untuk mengadakan kerja lapangan mikrobiologi di salah satu daripada Living Lab ini.
adalah diharapkan agar pelajar dapat mengikuti pembelajaran yang disajikan oleh program sebaik-baiknya di sepanjang pengajian nanti. Semoga kita akan berjumpa di Universiti Kebangsaan Malaysia. Terima kasih.